Assalamualaikum. Assalamualaikum. Minta nak jumpa saya. Duduk Khabar hari ni? Sehat alhamdulillah. Okey hati. Alhamdulillah dah minta minum. Okay. Minum. Sudah minum dah sebelum datang kerja. Hati. Okey ke ni? Kenapa mental saya ada masalah ke? Tak, selama ni awak ni bagus. Saya tengok kerja disiplin bagus, tepat waktu kerja. Cuma sejak akhir-akhir ni nampak macam ada sedikit macam masalah sikit lah kan. Tengok, bukan tak bagus kerja awak tu. Kalau sama 90 nampak turun sikit. Nampak prestasi tu nampak tak bagus sikit lah. Ada sedikit kita nampak. Tapi saya rasa bila sama je mental. Sama je. Sebab saya nampak lah. Kalau dulu awak datang ni nampak kerja bersemangat. Tapi ada macam ada nampak macam banyak sikit lah. Macam elak-elak sikit. Macam rasa tak sihat. Selalu ambil MC. Selalu nak EN. Kenapa saya, tu ya? Yang tu saya ada masalah family sikit matron. Tapi walau bagaimanapun saya masih menjalankan kerja-kerja saya seperti biasa. Yelah, mungkin awak seperti biasa. Tapi sebab kita tengok kan, sebab kita nampak awak tu, macam saya kata awak bagus, bukan tak bagus. Tapi cuma ada sedikit tu kekurangan tu. Jadi kena semangat tu, kena ada semula. Kalau ada masalah boleh cerita dengan saya, dengan kawan-kawan, supaya mungkin kita boleh kongsi dan boleh selesaikan bersama kan. Supaya prestasi awak tu boleh naik semula. Dan awak rasa kerja-kerja tu saya pun nampak makin bersemangat awak. Macam mana boleh? Okeylah mentor, kalau macam tu saya akan tingkatkan juga selesaikan masalah saya, dan saya akan tingkatkan prestasi kerja saya semula. Ingat ya, bukan saya kata tak bagus tau. Ya, bagus. Tapi cuma ada kekurangan tu. Harap-harap macam MC tu, EA kan. Okey, saya minta maaf mentor. Lain kali saya tidak akan mengulangi perkara berkenaan. Okey, insyaAllah ya. Okay. Kita sama-sama lah. Untuk jabatan kita, guna sanksi kita. Okey? Okey, terima kasih mentor. Selepas Yati ditegur oleh matron dalam tempoh 2 minggu selepas perkara ini. Okay, saya akan buatkan yang ni kita okey ni. Yang ni bagus dah. Okey dah bagus dah. Kita sambung ni pula. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey. Macam mana? Okey, alhamdulillah saya boleh macam biasa benda. Okeylah, saya pun tengok awak selepas seminggu dua ni ada perubahan lah ya. Kawan-kawan pun cakap awak pun tak ada lagi ambil hand. Saya pun tengok rekod MC pun tak kurang. Jadi macam ni lah. Saya harap juga saya tu dulu dapat menaikkan semula semangat awak dan motivasi untuk turun kerja. Macam mana? Kawan ada okey. Saya tengok akhir-akhir ni Yati ni makin lebih bersemangat daripada sebelum ni. 2 minggu lepas kan nampak dia macam tak ada semangat kan. Sekarang ni okeylah Matron, baguslah. Senampak prestasi dia. Saya pun selalu nak kerja dengan dia. Saya punya masalah pun dah settle dah Matron. Jadi saya boleh menjalankan tugas saya seperti biasa dan saya lebih fokus lah Matron. Sebab itulah kita teguran Matron je kan. Kita berawal ya. Jadi kawan-kawan tu boleh jadi dukan kita. Dan saya tegur tu apa ni kan, apa saya kata saya tegur tu bukan saya nak awak kan, tapi sebab saya nak supaya awak lebih semangat. Kadang-kadang kita rasa kita bagus lah kerja, tapi kawan-kawan kita, ketua kita akan dapat melihat prestasi kita ya? Dan saya gembira lah sebab awak boleh terima teguran tu secara positif kan. Boleh meningkatkan lagi motivasi kerja. Dan saya kata kita kerja untuk organisasi kita, untuk kerja jabatan kita kan, untuk kemajuan bersama. Adalah diharapkan prestasi kerja Yati akan lebih meningkat dari semasa ke semasa. Sekian, terima kasih.